Berserker Honor of Kings. Minion mati perlawanan tiba dalam 5 saat. Semua pasukan bergerak. Hati-hati dekat semak. Peluang awak untuk menang sangat nipis. Ini sejuk. Selonglah cuci sisi. First blood. Sekutu telah dibunuh. Leo tak boleh dijinakkan. Saya membawa sinaran cahaya ke dunia yang gelap. Musuh telah dibunuh. Leo tak boleh. Telah dibunuh. Musuh telah dibunuh. Dibunuh. Musuh telah dibunuh. Sekutu telah dibunuh. Overlord dan Tyrant telah spawn. Perisai Tower telah berkecai. Catapult bergerak. Musuh telah dibunuh. Sekutu telah dibunuh. Musuh telah dibunuh. Musuh mencerobohi jungle kita. Peluang awak untuk menang.
saya tak dapat dilepasi. Tower anda telah dimusnahkan. Musuh telah dibunuh. Sekutu telah dibunuh. Pasukan anda telah memusnahkan tower. Jika saya mati, saya akan mati berjuang demi keadilan. Saya tak dapat dilepas. Musuh telah dibunuh. Sekutu telah dibunuh. Musuh telah dibunuh. Anda telah membunuh musuh. Sekutu telah dibunuh. Jaga jari kita. Kill. Pasukan anda telah memusnahkan tower. Godlike. Saya membawa sinaran cahaya ke dunia yang gelap. Telah memusnahkan tower. Saya membawa sinaran cahaya ke dunia yang gelap. Sekutu telah dibunuh. Musuh telah dibunuh. Jika saya mati, saya akan mati berjuang demi keadilan. Leo tak boleh dijinakkan. Telah dibunuh. Pasukan anda telah memusnahkan tower. Sekutu telah dibunuh.
saya. Sekutu telah dibunuh. Enemy double kill. Ketawa anda telah dimusnahkan. Sangat legendary. Jika saya mati, saya akan mati berjuang demi keadilan. Pasukan anda telah memusnahkan tower. Saya tak dapat dilepasi. Sekutu telah dibunuh. Musuh telah dibunuh. Nice killing. Jika saya mati, saya akan mati berjuang demi keadilan. Jika saya mati, saya akan lagi berjuang demi keadilan. Thank you.
bersedia lagi. Leon tak boleh dijinakkan. Telah dibunuh. Anda telah memusnahkan tower. Pasukan anda telah memusnahkan tower. Pasukan anda telah memusnahkan tower.